Chị Hoa mà, mà mì. Ờ. You're welcome. What can I say? Wow. Oh, yo. Wow. Are you happy? Ah, depan lagi, ah, depan, ah, depan, ah. Di kok. Kau yo, dia ada. Tak, yo, ni, ham. Ye, so, so. Okay nak? Okay, kan? Tajak ni. Wah. Penau ya, penau. Semua ni apa penah? Hahaha. Dia tak di sini. Bye bye. 你很幸福，有猪猪跟你。我不想看他讲话。